sedekah yang dia buat ta'dilu bainathnaini sadaqatun mengadili di antara dua orang juga merupakan sedekah dua orang yang bertelagah dua orang bertikam lidah dua orang bermusuh dua orang yang tak cakap sampai berapa tahun dah adik beradik dan sebagainya maka dia menjadi orang tengah mendamaikan di antara dua mereka ini merupakan sedekah begitu sebaliknya kalau menjadi adu domba jadi batu api jadi duk kerja pelaga orang, maka ini dosa yang besar tuan-tuan. Sebab apa? Memutuskan silaturahim apatah lagi dalam konteks rumah tangga orang. Jadi tuan-tuan, rumah tangga yang dibina ada orang yang tak boleh tengok, ada orang yang cemburu. Sebab tu kita jangan duk show off sangat rumah tangga kita. Nah, kadang-kadang duk duk cerita pi bulan madu, sana sini dan sebagainya. Ada orang yang dia rasa tak senang Bahkan adik-beradik sendiri, saya pernah dengar satu podcast yang diceritakan di dalam podcast itu oleh adik dia, perempuan. Dia kata, saya rasa seronok, saya rasa bahagia bila mana rumah tangga kakak saya rosak. Dan darah daging sendiri itu bukan orang lain, bukan kawan, bukan jiran. Tergejut yang duk interview podcast itu. Dia kata, pasal apa? dia kata saya daripada kecil tak pernah mendapat kebahagiaan dia kata sampai besar kakak saya ya asyik dia dapat bahagia dia kata dan secara tak langsung dia berkenan kat suami kakak dia dia ejah suami kakak dia sampai bercerai dan dia ambil suami kakak dia ha tuan, -tuan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala kadang-kadang tengok drama petang-petang kan ada drama tu boleh jadi sebab apa ada cerita adaptasi daripada kisah benar. Jadi men menjadi sedekah bila mana seseorang itu mengadili di antara dua orang yang bertelagah. Sedekah wa <Sessizuk> tu'inur rajul 'ala dabatihi fayahmilu 'alayha tarfa'u 'alayha mata'ahu sadaqah. Bantu seseorang mengangkat barang no, tolong bawa barang ataupun angkat barang letak di atas kenderaan juga menjadi sedekah. Kita tengok orang no, bawa barang sengit-sengit rupanya kawan sakit kaki. Ah, ambil barang tu tolong bawa dapat pahala. Ataupun ambil barang tu tolong atak, Letak ke atas kenderaan dia pun dapat pahala. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Ada dua tiga orang budak saya pergi satu pasaraya. Dia kata Pak syik, nak bantu rupanya bantu tu dia ambil upah. Ha nah. No? Jadi tak apalah upah tu bahagian dia. Ha, kita tanya pula berapa? Dia kata ikhlas hati nak bagi. Ha nah, no? ikhlas hati nak bagi. Jadi kita bagilah berapa yang kita ikhlas bagi kita bagi. Ha, jadi dia bantu kita tolong bawa barang itu. Jadi dapat pahala sedekah. Ha, kita tolong bantu orang bawa barang ataupun tolong angkat barang seseorang letak di atas kenderaan dia merupakan sedekah wal kalimatu tayyibatu sadaqatun ucapan perkataan yang baik itu juga menjadi sedekah kalimah tayyibah dalam syarah menyebut kalimah tayyibah ini ada macam-macam ketika mana seseorang diuji dengan ujian dikenakan balak maka kalimah tayyibah apa yang sesuai pada masa tersebut iaitu ucapan takziah ha, no. Diuji dengan kematian ke, diuji dengan eksiden ke diuji dengan apa ujian maka kalimah thayyibah yang sesuai ketika itu adalah ucapan takziah sebab banyak noh ha noh itulah ucapan takziah dah insyaallah ada hikmah dan sebagainya lah ha, ucapan takziah ataupun mendapat berita kematian dan sebagainya apa ucapan yang sesuai inna lillahi wa inna ilaihi rajiun alladhina idza asabat musibatun Qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nah, jadi itu ungkapan. Nah, kalau macam orang kampung bila nak sebut kata kawan tu mati, dia sebut apa? Nu kawan kita nu qalu dah. Ha <laughs> nah. Qalu tu makna matilah. Sebenarnya qalu tu mereka berkata. Ah jadi inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Bukan untuk mati saja, tapi apa balak rumah terbakar ke, insiden ke? Bila sebut innalillah, awak mati dah kah? Tak, bukan mesti mati. Ha, no? Duk kira nak tunggu orang tu mati. Tak, bukan mesti mati. Bila diuji, bila kena balok dan sebagainya. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Bila di, bila men, itu, bila diuji dengan musibah. Ataupun bila mendapat ni'mat. Ha, no? Seseorang yang mendapat ni'mat. Apa yang kita kena ucap kat dia? Kalimah tayyibah. Iaitu ungkapan yang baik-baik. Kita mengucapkan tahniah kepada dia. Dapat cucu ke, dapat rumah ke, dapat jawatan ke, dapat apa. Pun. Ucapan tahniah kepada dia. Itu adalah kalimah tayyibah. Jadi ungkapan-ungkapan yang baik ini banyak. Maka itu di antaranya. Dan, dan juga ungkapan-ungkapan yang baik ini kita tengok kalau kita baca, kalau kita tengok di dalam media sosial yang berlegar pada sekarang ini, banyak kadang-kadang kita jadi rasa takut, rasa uh, rasa risau macam mana generasi akan datang. Hari ini pun dah celaru dah. Kadang-kadang hal rumah tangga, hal rumah tangga, duduk pergi cerita kat media sosial. Ada tiga hari baru ni, keluar ucapan yang tak elok, yang memalukan. Tuan-tuan bayangkan tengok, bila keluar ucapan yang macam tu, masalah dalam hal dalam kelambu dalam rumah tangga dalam bilik pi cerita dekat media sosial. Media sosial ni bukan kata satu peringkat umur je tengok. Semua peringkat umur tengok media sosial ini. Tetapi bila diberi teguran, ini yang jadi masalah. Tuan, -tuan Muslimin yang dirahmati Allah Subhanahu taala, maka bermula daripada diri kita ini mendidik sehingga generasi kita ini supaya keluar perkataan yang tak, yang elok-elok kalimah tayyibah. Jadi ada pula yang bila kita tengok kita kata biasalah gurauan suami isteri. Hang nak bergurau suami isteri tak ada masalah. Nak bergurau lah macam mana pun tapi tak perlulah sampai tak payahlah duk sebar dalam media sosial. Bukan kata media sosial gurau bab dalam kelambu ni gurau depan kawan pun tak boleh. Apatah lagi media sosial aini kita kena jaga tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala ataupun kalimah thayyibah ni apa dia lagi di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam menyatakan kita boleh ucap tasbih tahmid tahlil takbir semua ini merupakan Nabi sebut pahalanya adalah sadaqaton merupakan sedekah wa bi kulli tahlilat sedekah dan bikulli tasbihatin sedekah nabi sebut kita ucap tasbih subhanallah tahmid alhamdulillah takbir allahu akbar tahlil la ilaha illallah sebutan sirah itu sebutan itu misillah betul tapi kalau sebut tak betul tak ada apa la la ilaha illallah la la eh la la eh. la la, eh. Hmm. la la eh tak ada apa nah, nah. jadi sebutan itu mesti subhanallah alhamdulillah Ya, hamla, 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 tak ada apa hamla, hamla tu bawa. Ha, nah, jadi, Alhamdulillah segala puji bagi Allah dapat pahala sedekah. Ataupun ungkapan yang kita boleh sebut, apa-apa ha, yang Nabi bagi tahu ada pahalanya. Di dalam hadis yang lain Nabi sebut, kalimah ataupun tasbih ini, zikir-zikir ini, pahala dia tamla'u ma bainas sama'i wal ar pahala dia memenuhi ruang antara langit dan bumi. Tuan, -tuan boleh baca. Ini time bila-bila masa saja kita boleh baca. Ha, kita boleh sebut. Dan juga ha, kalimatani khafifatani ala lisani saqilata fil mizani, saqilatani fil mizan. Juga kita boleh ucap subhanallahi wa bihamdihi subhanallahil azim. Ringan di lidah tapi berat pada timbangan. Ini kalimah thayyibah, ucapan-ucapan yang baik. Nah, nah, jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Baik, jadi kalimah taibah ini kita boleh ucap yang mana tidak ada hak, tidak ada masa, bila-bila masa kita boleh ucapkan. Ataupun kita jumpa seseorang, kita mengucapkan Assalamualaikum Warahmatullahi Nah Kita ucap selamat sejahtera ke atas kamu. Itu juga merupakan kalimah tayyibah apa sahaja yang berbentuk kalimah taibah. Ataupun kita memberi nasihat. Nasihat tak pandai nak ceramah lah Ustaz. Tak payah ceramah pun tak apa. lah ni media sosial dah ada. Type satu hadis. Saya suka dalam satu grup ni. Ada duk kongsi satu hari satu hadis. Ano? Dia akan type satu hari satu hadis. Dia type satu hadis. Bayangkan tuan-tuan daripada seorang passing kepada satu grup. Satu grup tu ada 50 orang, passing pula ke geruk-geruk yang lain. Takkan dalam 1000 orang tak ada kot 4 5 orang yang baca. Takkan tak ada kot yang terkesan. Maka itu merupakan kalimah thayyibah yang kita boleh sebarkan kepada orang lain. Begitu sebaliknya. Kalau benda yang berbaur fitnah, maka tanggunglah dosa dia. Tapi kalau benda yang baik, al-khairun, benda yang baik, maka dapat pahala setiap daripada orang yang baca tersebut. Tuan, tuan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Banyak kalimah taibah yang kita boleh ucapkan, yang kita boleh tunjuk ataupun kita boleh ajarkan kepada orang lain. Jadi kalimah taibah ini merupakan ya, eh, yang disebut di antaranya ialah mendapat pahala dan di antaranya mengingati Allah Subhanahu Wa Taala dengan kita ucap perkataan yang baik ini. Kalimah ta'ibah ini. Ha, macam kita sebut zikir-zikir. Kat tasbih seperti tasbih dan sebagainya. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah SWT. Begitu juga. Kalau kita. Yang mana tadi bila dapat ni'mat. Kita ucap tahniah. Bila dapat. Bila diuji dengan bala. Kita ucap. Ta'ala ciptakan. Maka kita ucaplah. Apa-apa daripada zikrullah yang tadi. Ana, Subhanallah. Maha suci Allah ai uh, yang menciptakan benda ni ah uh, yang menjadikan perkara ni Kalimah taajub ataupun bila kita mendapat pujian kita mendapat pujian maka apa ungkapan yang pertama maka kita ucapkan alhamdulillah segala puji bagi Allah dengan perkara tersebut juga boleh terhindar kita daripada terkena penyakit ain uh, Nah, rumah kita ke kereta kita ke diri kita ke adik beradik apa saja nah cucu kita orang puji segaklah cucu kamu ni ni ha, comel sungguh budak ni kita sebagai tok wan kita sebagai ayah yang duk pegang cucu tu apa kita nak ucap Ah, ha, budak ni memang segak tengok tok wan dia lah oh, ha, macam tu ke kan? dak alhamdulillah segala puji bagi Allah supaya apa tak terkena penyakit ain penyakit ain ni beratlah tuan-tuan ana -tuan. -tuan. Ha, no? sebab tu ada doa kita boleh amal doa ni tuan-tuan Allahumma inni Allahumma inni macam mana doa tu Allahumma inni a'udzubika Allahumma inni as, apa astahfizuka wa nastaudi'uka betul ya Syaina Allah doa tu Allahumma inni macam mana selalu kalau lepas mayang ingat doa tu ha astahfizuka wa nastaudi'uka dinana wa anfusana wa amwalana wa ahlana min kulli syaitanin marid. Tu. Berlindung daripada syaitanin marid. Wa jabbarin anid wa zi'ainin wa zi'bagin wa min syar kulli dhi syar. Innaka ala kulli syaitan qadir. Ah, doa tu. Allahumma ini. Allahumma inna nastaudi'uka wa nastahfiduka dinana wa anfusana wa amwalana wa ahlana syukran ya syak ismuka karim ha temer syukran jazilan baik doa tu kita boleh amal ha, nah no? jadi doa itu kita boleh amal pagi petang ha, no? doa ni kadang-kadang lepas sembahyang baru dia nak mengingat, ingat campur dengan doa lain ha nah, no? nah. Jadi kita boleh amal minta berlindung dengan Allah daripada zainin orang yang mempunyai pandangan yang jahat bila melihat orang bukan kita melihat itu dengan kosong tetapi ada orang melihat dengan niat yang tak elok ada niat yang baik ada niat yang tak elok zainin orang yang mempunyai pandangan yang tak elok wa dan minta berlindung dengan Allah daripada perkara tersebut. Jadi itu ungkapan yang baik. Kita boleh beramal pagi petang pagi petang. Nah, pagi petang kita boleh beramal dengan doa tu. jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Itu dia doa merupakan kalimah tayyibah ungkapan yang baik. jadi kita boleh beramal pagi petang insya-Allah dengan bantuan Allah Subhanahu Wa Taala. Dan juga Nabi sebut di sini wa bi kulli khatwatin tam ila salati sadaqatun setiap langkah yang kamu berjalan dengannya menuju ke tempat solat maka merupakan sedekah. Tuan, Tuan, jalan daripada rumah nak mai ke masjid ada yang jalan kaki ada yang naik motor ada yang naik kereta perjalanan menuju ke masjid itu tiap langkah dikira pahala tuan bukan kosong-kosong sebab tu orang yang sembahyang jemaah ini dia punya pahala dia lebih baik daripada sembahyang bersendirian sebab apa dia pahala itu dia ambil kira daripada keluar daripada rumah dah keluar daripada rumah dah diambil dah kira sampai ke masjid masuk ke dalam masjid dikira lagi pahala. Semayang sunat kira pahala. Masuk ke dalam masjid niat i'tikaf dapat pahala. Semayang jemaah dapat pahala. Kemudian berapa pahala yang dia dapat sebab tujuan dia adalah nak main salatul jamaah. Nak semayang jemaah je. Berapa banyak dia dapat. Ni orang yang bijak. Dia menggunakan peluang ini di dalam satu masa sahaja. Dia boleh menjana banyak pahala. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi di antara tempat dipanggil markas pusat bagi orang Islam berkumpulnya orang Islam itu adalah masjid. Masjid-masjid kita selesa lah. Masjid tempat kita selesa. Baru ni kawan saya pi ke Uganda. Di sana masjid mereka ni dibuat daripada, di kawasan kampung lah. Bukan kawasan bandar. Di kawasan kampung sana buat daripada daun-daun yang buat dinding macam tu. Ni depa dok tengah pi buat masjid yang diinfak oleh orang Malaysia. Uh, no? cat warna biru. Saya tengok kawan dok pi buat sana. Telaga dan juga masjid sumber air dan juga masjid di di sana di Punggada. Jadi tuan-tuan berjalan menuju ke masjid itu merupakan sedekah. Wa tumitul adza'a ni tariqi buang sesuatu yang ada, yang menyakitkan, yang duduk di atas jalan, merupakan sedekah. No? Ada duri ke, ada kayu ke, ada apa yang duduk di atas jalan itu, buang. Ha? Supaya apa? Tidak terkena kepada orang lain. Ataupun, dia nampak ada lubang di atas jalan. Nampak ada lubang duduk di atas jalan itu, dia letak tanda ke ataupun dia pergi tampal lubang tu ke supaya apa? supaya orang lain tak cedera tengok baru ni kesian seorang penunggang motosikal terbabas sebab apa? lubang di jalan tu terbabas dan uh, sikit lagi ya eh, nak kena lenyek dengan trailer itu bahaya ha, nah, no? sebab tu kalau kita tengok yang menyakitkan di atas jalan ni kita tolong selamatkan merupakan sedekah sebab apa? di dalam semua amalan kita kita tak tahu mana satu yang paling ikhlas yang kita pernah lakukan yang mana Allah Taala ambil kira. Sebagai itulah amalan yang paling ikhlas kita pernah buat. Mungkin amalan yang kita tolong ambil kayu di atas jalan itu buang di tepi itu amalan yang paling ikhlas yang kita pernah buat yang sangat-sangat bernilai. Tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Maka setiap daripada anwa'il khair ini Cabang-cabang kebaikan ini Jalan kebaikan ini Kita boleh buat Dan kita tak perlu duduk pikat panjang Kita tak perlu duduk pikat panjang Maka kita buat perkara ini Maka ini merupakan Ibadah Ini merupakan sedekah Ini merupakan pahala yang kita boleh dapat Tentuan yang dirahmati Allah Taala. Jadi kita buatlah Bila-bila masa saja Ada peluang kita buat Bantu orang kita tolong bawa, kita tolong, kita memberi salam, kita doa, kita ucap ucapan yang baik ataupun kita pergi menuju ke tempat solat dan sebagainya, maka semua ini merupakan sedekah, merupakan ada pahala baginya. tentuan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Baik, jadi setakat itu perkongsian pada tengah hari ini sebagai tazkirah, sebagai peringatan untuk diri saya sendiri dan juga kita semua mudah-mudahan setiap amalan yang kita buat diambil kira di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Dan kunci semua amalan ini adalah keikhlasan. Sebab itu di dalam kitab Matan Al-Arba'in, di dalam kitab Riyadhus Salihin, Imam An-Nawawi rahimahullahu Taala meletakkan niat pada hadis berkaitan niat pada mula-mula sekali, hadis yang mula. Ha, jadi niat kita mestilah ikhlas lakukan kerana Allah Subhanahu Wa Bukan kata kita bantu orang sebab kita nak habuan sebaliknya. Hari ini aku bantu hang, nanti besok-besok hang bantu aku pula lah. bukan macam tu. no? Setengah orang, hari ini dia bantu sampai kawan tu naik. Dia kata nanti hang dah dapat, dah pangkat. Takkan tak ada kot sikit projek. Itu kan? Tu jadi masalah lah. Bahasa kita dia panggil tumbuk rusuk. no? Tumbuk rusuk ni, ar -reshwah. Ana bukan kata ni aku lobi hang ni, aku penat hang ni. Jaga nanti hang dapat nanti, jangan lupa aku. Bagilah sikit manis-manis Ah, -manis. oh, itu tak betul lah cara macam tu. Kita bantu orang, maka kita tak perkara-perkara yang baik ni kita buat yang kita harapkan ganjaran daripada Allah Subhanahuwataala. Bukan kalau kita harapkan ganjaran daripada manusia, kita akan kecewa, kita akan Ha, kita akan sakit hati dan sebagainya. Sebab apa? Manusia itu adalah bersifat dengan sifat lemah. Ha, maka Allah Ta'ala ha, sifat maha kaya, dia boleh memberi kepada siapa yang dia nak beri. Tuan -tuan, dan yang kedua kita boleh ambil pada tengah hari ini, setiap daripada amalan yang kita lakukan ini, mestilah daripada sumber yang betul. Insya Allah daripada sumber yang betul, sumber yang betul dia tak boleh lari daripada Al-Quran dan As-Sunnah maka insya-Allah bila amalan yang betul ada pahalanya seperti yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala melalui apa yang disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dan yang ketiga kita boleh ambil peluang kebaikan di mana ada sahaja maka kita rebut sungguh-sungguh peluang keemasan fursatun zahabiyah peluang keemasan itu tidak selalu datang no, ibarat macam orang main bola sepak duduk di depan tiang gol tak selalu datang peluang untuk dia skor gol bila ada peluang dia tak boleh tengok saja rugi maka dia buat dia ambil peluang tersebut ada sebagai contoh dia tengok peluang ada orang minta bantuan contohnya uh, no, maka dia bagi dan zaman lalu ni kena tengok juga dalam nak bagi bantuan pun ada orang menggunakan agama untuk scam untuk menipu orang No, jadi kita takut tuan-tuan. Ha, menggunakan agama untuk menipu orang. Ini bahaya. Dan menjadi fitnah kepada yang tak buat masalah. No, yang buat masalah menggunakan agama menipu orang dan terpalit sekali dengan orang yang tak buat masalah. Ah ha, ini bahayanya. Ha, menggunakan agama, oh, package travel dan sebagainya. Ini takut tuan-tuan. Jadi lebih-lebih berhati-hati ha, sebab apa? godaan ataupun hasutan syaitan itu datang dengan bermacam-macam cara. Jadi bila ada peluang untuk kita bantu, maka kita bantu orang. Insya-Allah ada ganjaran pahala. di tuan-tuan yang dirahmati Allah, setakat itu dulu. Moga-moga ada manfaat, moga-moga ada faedah pada perkongsian pada tengah hari ini. Jadi sebagai yang terakhir, sama-samalah kita beramal apa yang kita dapat walaupun sedikit. jadi Ha, kita beramal kalau ilmu tu kita simpan saja di ibarat macam pokok yang tak ada buah al ilmu bila amalin kasjarin bila samarin kata pujangga iaitu ilmu tanpa amal seperti pohon yang tak ada buah sia-sia saja pohon tak ada buah ni jadi kita amal ha, walaupun sedikit ma, kata ma la mala yudrakukullu la yutrakukullu kalau tak boleh buat semua kita jangan tinggal semua kita buat juga sikit sebagai tanda kita beramal. Sekali dulu